Kalau polis tepi jalan, ambil RM50, kamu panggil corruption. Kalau menteri jual kapal selam, ambil 500 juta, kamu panggil commission. Kalau perdana menteri ambil 2.6 bilion, kamu ambil, kamu panggil donation. Donation kepada bapa. Ini apa ni? Perjuangan rakyat apa? Tuan tu, saudara. Saudara, bagi sekiranya saudara bagi mandat pada saya, pada kepimpinan saya untuk memerintah Malaysia, hari ini masuk Putrajaya. Bagi saya tempoh 24 jam. Dalam tempoh 24 jam, saya akan turunkan harga minyak RM1.50. Saya ulang, RM1.50. Sekarang minyak tu RM1.38. Apa? RM1.38? Bukan RM1.50. Kita bagi turun sampai RM0.25. Kita yakin dan percaya. PG, mana PG? Mana PG? PG tolong kira macam mana nak bagi rakyat formula. Keluarkan formula. Macam mana nak bagi rakyat 25 sen 1 liter. Percaya pada kita. Yang penting manifesto bukan kitab suci. Sekian.